Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar murid-murid semua? Ustazah doakan semoga semuanya sihat sejahtera dan ceria-ceria selalu di samping keluarga tersayang. Hari ini kita akan belajar mata pelajaran Pendidikan Islam Tahun 6 Bidang Hadis. Tajuk yang akan Ustazah kongsikan pada hari ini ialah Hindari Rasuah. Murid-murid semua bolehlah merujuk buku teks Pendidikan Islam Tahun 6 muka surat 44, 45, 46, 47 dan 48. Baiklah murid-murid, sebelum kita meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, marilah kita lihat terlebih dahulu objektif pembelajaran. Objektif yang pertama, murid dapat membaca hadis dan terjemahan dengan betul berkaitan dengan larangan rasuah. Objektif yang kedua pula, murid dapat menerangkan intipati hadis berkaitan dengan larangan rasuah. Dan objektif yang ketiga, murid dapat menghuraikan pengajaran hadis berkaitan dengan larangan rasuah. Murid-murid yang Ustazah sayangi sekalian, jom bersama Ustazah kita belajar tajuk Hindari Rasuah bahagian hadis ini. Murid-murid semua, apa yang kamu faham tentang rasuah? Apa itu rasuah? Siapa yang boleh bagi tahu Ustazah apa yang kamu faham tentang rasuah ini? Ustazah, boleh tak Aisyah jawab soalan Ustazah tadi? Boleh Aisyah, silakan. Apa yang Aisyah fahamlah, rasuah ni macam kita bagi duitlah pada seseorang untuk melakukan sesuatu kerja yang tak sepatutnya. Okey, terima kasih Aisyah, berani mencuba. Jawapan yang hampir tepat. Baiklah murid-murid, Ustazah akan berikan penerangan dengan lebih jelas dan detail lagi berkaitan dengan larangan rasuah ini. Apa itu rasuah? Okey, jom bersama Ustazah. Murid-murid semua, perhati dan teliti hadis yang Ustazah akan bacakan ini. An Abdillah ibn Amru qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ar-Rashi wal-Murtashi. Rawahu At-Tirmizi. Maksudnya, daripada Abdullah bin Amru telah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat pemberi rasuah dan penerima rasuah. Murid-murid yang dikasihi sekalian, intipati daripada hadis yang telah Ustazah bacakan sebentar tadi, rasuah ialah suatu pemberian yang diberikan kepada seseorang untuk membenarkan sesuatu yang salah atau membatalkan sesuatu yang benar. Contohnya, seorang pekerja telah menghulurkan sejumlah wang kepada majikannya supaya beliau dinaikkan pangkat dengan segera. Rasuah merupakan perbuatan yang boleh mengakibatkan dosa dan mesti kita jauhi kerana Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melaknat pemberi dan penerima rasuah. Kawan-kawan, nilai murni daripada tajuk ini, kita mestilah menjauhi rasuah. Murid-murid yang Ustazah kasihi sekalian, seterusnya kita lihat sebab berlakunya rasuah. Apa punca dan sebabnya? Yang pertama, iman yang lemah. Mereka yang melakukan rasuah ini tidak takut dengan azab Allah dan mereka mendahulukan kehendak diri daripada keredaan Allah. Sebab yang kedua berlakunya rasuah ialah kelemahan diri. Mereka gagal mengawal kehendak diri dan tiada ilmu serta kesedaran tentang dosa dan bahayanya rasuah. Dan sebab berlakunya rasuah yang ketiga ialah bersifat tamak
untuk mendapatkan sesuatu. Mereka ingin meraih sesuatu jawatan dengan mudah dan juga mereka mahu segera hidup mewah. Murid-murid sekalian, seterusnya kita lihat pula kesan rasuah. Terdapat banyak kesan rasuah pada diri orang yang mengambil rasuah dan menerima rasuah ini. Yang pertama, menjatuhkan maruah diri. Yang kedua, menimbulkan permusuhan. Yang ketiga, sifat amanah dan tanggungjawab akan terabai. Yang keempat, kestabilan sesuatu organisasi akan tergugat. Yang kelima, mendapat kemurkaan dan laknat Allah. Dan yang keenam, hidup tidak diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Murid-murid yang dirahmati Allah sekalian, kita lihat pula kebaikan menjauhi rasuah ini. Antara kebaikannya ialah, yang pertama, masyarakat hidup bersatu padu. Yang kedua, sesuatu organisasi akan stabil. Yang ketiga, ekonomi, politik dan sosial sesebuah negara dapat dikukuhkan. Dan yang keempat, jauh daripada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Murid-murid sekalian, seterusnya kita lihat pula pengajaran daripada hadis yang telah Ustazah bacakan sebentar tadi. Daripada hadis itu, terdapat banyak pengajaran dan iktibar yang boleh kita ambil. Pengajaran yang pertama ialah kita hendaklah menjauhi rasuah kerana Islam melarang kita memberi dan menerima rasuah. Rasuah merupakan perbuatan yang sangat keji dan berdosa. Pengajaran yang kedua, mereka yang terjebak dengan rasuah akan mendapat laknat Allah dan balasan yang setimpal dengan perbuatan yang dilakukan oleh mereka. Dan pengajaran yang keempat, rasuah boleh menyebabkan sesebuah negara mundur dan kucar kacir. Oleh itu, setiap individu yang diberikan amanah dan tanggungjawab dalam sesuatu organisasi mestilah melaksanakannya dengan penuh komitmen dan menjauhi rasuah. Apa yang penting sekali, kita jadikan Islam sebagai cara hidup kita. Ini termasuklah dalam mencari rezeki dan meraih kejayaan. Murid-murid sekalian, sebagai rumusannya, rasuah ialah perbuatan yang dilaknat oleh Allah dan Rasul yang wajib kita jauhi kerana kesannya sangat buruk kepada individu, masyarakat dan negara. Baiklah murid-murid, selesailah sudah pembelajaran kita pada hari ini untuk bidang hadis tajuk Hindari Rasuah. Dengan penerangan-penerangan yang telah Ustazah berikan dan jelaskan tadi, Ustazah harap murid-murid dapat faham dengan lebih jelas apa itu rasuah. Semoga perkongsian Ustazah ini memberi manfaat kepada anda semua. Terima kasih kerana sudi menonton video Ustazah ini. Seperti biasa, jangan lupa tahu di bahagian description video Ustazah ini, Ustazah ada sediakan soalan kuis berbentuk Google Form. Murid-murid bolehlah menjawabnya nanti sebagai latihan pengukuhan. Kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.